Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hai, Cikgu Asra di sini. Ha, apa khabar? Cikgu harap kamu semua sihat walafiat. Tajuk yang akan cikgu kongsikan pada kali ini ialah pecahan. Sebelum itu, mari kita lihat apa yang akan kamu pelajari pada kali ini. Kamu akan belajar mengenal pasti dan menyatakan 1/2, 1/4, 2/4 dan 3/4 serta menyelesaikan masalah yang melibatkan situasi harian. Ha, pastikan buku teks, buku catatan dan alat tulis ada bersama kamu. Sedapnya kek ini. Kamu hendak rasa kek cikgu? Baiklah. Cikgu akan potong kek ini sebab cikgu hendak beri kek ini kepada kamu. Cuba kamu lihat, berapakah bahagian kek ini selepas cikgu potong? Ya, 2. Tadi ada sebiji kek. Selepas cikgu potong, kek ini menjadi 2 bahagian sama besar. Ha, jadi ini dinamakan setengah. Atau kamu juga boleh namakan ia sebagai separuh. Kamu ingin mencuba aktiviti lain? Mari kita buat 1/2 pula. Apa itu 1/2? Di sini, cikgu telah sediakan beberapa bahan dan alatan untuk aktiviti kita. Pinggan kertas, pensel, pembaris, oil pastel dan pen marker. Mula-mula, kamu lipat pinggan kertas ini menjadi 2 bahagian. Pastikan lipatan kamu itu sama besarnya. Lukiskan garisan tengah pada pinggan kertas. Kamu perlu menggunakan pembaris supaya garisan yang kamu lukis itu tidak sengit. Selepas itu, warnakan 1 bahagian. Ha. Warnakan dengan kemas dan cantik-cantik, ya? Akhir sekali, tuliskan pecahan bagi kawasan yang kamu warnakan tadi. Dalam aktiviti pertama tadi, iaitu memotong kek, kamu telah diperkenalkan dengan perkataan setengah dan separuh. Aktiviti kedua pula, iaitu aktiviti lipatan pinggan kertas, kamu telah diperkenalkan 1/2. Apakah perkaitan 1/2 dengan setengah atau separuh tadi sebenarnya?
Dalam aktiviti yang pertama, cikgu telah memotong kek kepada dua bahagian. Daripada sebiji kek atau satu kek, cikgu potong kek tersebut kepada dua bahagian yang sama besar dan kamu telah diperkenalkan dengan perkataan setengah dan separuh. Dalam aktiviti yang kedua pula, cikgu telah melipat pinggan kertas kepada dua bahagian. Daripada sekeping pinggan kertas atau satu pinggan kertas, cikgu lipat pinggan kertas tersebut kepada dua bahagian yang sama besar dan mewarnakan satu bahagian daripada lipatan pinggan kertas itu. Dalam aktiviti ini, kamu diperkenalkan dengan satu per dua. Cikgu ulang soalan yang cikgu tanyakan tadi. Apakah perkaitan atau persamaan setengah atau separuh dengan satu per dua sebenarnya? Apa yang kamu boleh lihat dalam paparan ini ya? Perhatikan betul-betul. Kamu dapat lihat gambar yang dipaparkan tadi dengan gambar yang dipaparkan sekarang ini sama bukan? Sebiji kek atau satu kek dipotong kepada dua bahagian yang sama besar menjadi setengah atau separuh. Begitu juga sekeping pinggan kertas atau satu pinggan kertas dilipat menjadi dua bahagian sama besar dan diwarnakan satu bahagian menjadi satu per dua. Kamu boleh nampak dengan jelas satu daripada dua bahagian yang sama besar ialah satu per dua atau setengah atau separuh. Memandangkan kamu telah pun mengenali setengah atau separuh serta satu per dua, bolehkah cikgu uji kefahaman kamu? Di antara gambar-gambar ini, yang manakah sebenarnya menunjukkan satu per dua ya? Gambar A menunjukkan satu bulatan. Bulatan ini menunjukkan ada dua bahagian. Tetapi dua bahagian dalam bulatan ini tidak sama besar. Adakah ia menunjukkan satu per dua? Ya, kamu memang bijak. Gambar ini tidak menunjukkan satu per dua. Kerana bahagian dalam bulatan ini tidak sama besar. Gambar B pula, adakah gambar B menunjukkan satu per dua? Gambar B menunjukkan satu bintang. Oh, ada dua bahagian juga rupanya. Adakah gambar B ini menunjukkan satu per dua? Tepat sekali. Gambar B ini menunjukkan satu per dua kerana gambar bintang ini mempunyai dua bahagian yang sama besar. Tadi aktiviti kita memotong kek. Kali ini kita potong waffle pula. Sedapnya waffle ini. Kamu hendak rasa? Baiklah, cikgu akan potong waffle kepada beberapa bahagian yang sama besar.
Cuba kamu lihat berapakah bahagian wafer selepas cikgu potong. Ya, 4. Tadi ada sekeping wafer. Selepas cikgu potong, wafer ini menjadi 4 bahagian sama besar. Jadi, ini dinamakan suku. Apa kata kita cuba aktiviti lain? Kalau di awal tadi kita buat aktiviti 1/2, kali ini mari kita buat 1/4 pula. Apa itu 1/4? Baik, cikgu telah sediakan beberapa bahan dan alatan untuk aktiviti kita ini. Kertas, pensel, pembaris dan oil paster. Mula-mula, kamu lipat kertas ini kepada 4 bahagian. Pastikan lipatan kamu itu sama besarnya. Lukiskan garisan yang dihasilkan daripada lipatan pada kertas. Pastikan kamu menggunakan pembaris supaya garisan yang kamu lukis itu tidak sengit. Warnakan 1 bahagian. Ha, pastikan kamu warnakan dengan kemas dan cantik-cantik ya. Jangan lupa tuliskan pecahan bagi kawasan yang kamu warnakan tadi. Dalam aktiviti memotong wafer, kamu telah diperkenalkan dengan suku. Aktiviti lipatan kertas ini pula, kamu telah diperkenalkan dengan 1/4. Soalan cikgu, apakah perkaitan 1/4 dengan suku sebenarnya? Dalam aktiviti memotong wafer, cikgu telah potong wafer kepada 4 bahagian. Daripada sekeping wafer atau 1 wafer, cikgu potong wafer tersebut kepada 4 bahagian yang sama besar dan kamu telah diperkenalkan dengan perkataan suku. Manakala dalam aktiviti melipat kertas pula, cikgu telah melipat kertas kepada 4 bahagian juga. Daripada sehelai kertas atau 1 kertas, cikgu lipat kertas tersebut kepada
empat bahagian yang sama besar dan mewarnakan satu bahagian lipatan kertas itu. Dalam aktiviti ini, kamu diperkenalkan dengan 1/4. Cikgu ulang sekali lagi soalan yang cikgu tanyakan sebentar tadi. Apakah perkaitan atau persamaan suku dengan 1/4 sebenarnya? Cuba kamu lihat paparan ini. Perhatikan betul-betul. Dapatkah kamu lihat persamaannya? Sekeping waffle atau satu waffle dipotong kepada 4 bahagian yang sama besar menjadi suku. Manakala sehelai kertas atau satu kertas dilipat menjadi 4 bahagian sama besar dan diwarnakan satu bahagian menjadi 1/4. Kamu boleh nampak dengan jelas bukan? Satu daripada 4 bahagian yang sama besar ialah 1/4 atau suku. Cikgu keliru sekarang ini. Boleh kamu bantu cikgu? Soalannya, Zulfa makan 1/4 kek. Kek yang manakah Zulfa makan? Ada 3 jenis kek dalam paparan ini. Tolonglah cikgu. Tolong cikgu cari yang mana satu kek yang Zulfa makan sebenarnya. Oh, kenapa kamu pilih kek A dan C? Kenapa kamu tidak memilih kek B? Kek B tidak dipotong 4 bahagian yang sama besar rupanya. Oh, tajamlah mata kamu. Macam helanglah. Cikgu hanya nampak kek C sahaja dipotong kepada 4 bahagian sama besar. Rupa-rupanya, kek A pun dipotong kepada 4 bahagian sama besar. Hebatlah kamu. Bagaimana pula dengan 2/4 dan 3/4? Adakah pecahan yang dinamakan 2/4 dan 3/4? Kamu boleh buktikan atau tunjukkan jawapannya pada cikgu? Baiklah. Mari kita bincang dan lakukan aktiviti ini bersama supaya kita buktikan ada pecahan 2/4 dan 3/4. Sama seperti kamu lipat untuk aktiviti 1/4 tadi, kamu perlu melipat kertas ini kepada 4 bahagian. Dan pastikan lipatan kamu itu sama besarnya, ya? Lukis garisan yang dihasilkan daripada lipatan pada kertas menggunakan pembaris supaya garisan yang kamu lukis itu tidak sengit. Untuk 1/4, kamu warnakan 1 bahagian. Tetapi bagi 2/4, kamu kena warnakan 2 bahagian. Kenapa perlu warnakan 2 bahagian? Ya, 2/4 bermaksud 2 bahagian daripada 4 bahagian lipatan kertas ini. Maka, kamu perlu warnakan 2 bahagian lipatan kertas ini.
pastikan kamu warnakan dengan kemas dan cantik-cantik juga. Jangan lupa tuliskan pecahan bagi kawasan yang kamu warnakan ini. Tiga per empat pula. Boleh kamu lakukan aktiviti ini sendiri? Wow! Hebatlah kamu. Ya, betul. 2/4, kamu warnakan 2 daripada 4 bahagian lipatan kertas. Jadi, 3/4 bermakna kamu perlu mewarnakan 3 bahagian daripada 4 bahagian lipatan kertas ini. Pastikan kamu tuliskan pecahan bagi kawasan yang kamu warnakan ini juga. Kita telah jalankan beberapa aktiviti melibatkan pecahan perempat. Cuba kamu lihat paparan ini. 1/4 merupakan 1 daripada 4 bahagian. Kamu dapat lihat 1/4 sama diwarnakan daripada 4/4 sama dalam gambar di sebelah kiri paparan ini. 2/4 pula merupakan 2 daripada 4 bahagian. Dalam paparan ini juga, kamu dapat lihat 2/4 sama diwarnakan daripada 4/4 sama dalam gambar di bahagian tengah paparan. Manakala 3/4 merupakan 3 daripada 4 bahagian. Di sini, kamu dapat lihat 3/4 sama diwarnakan daripada 4/4 sama dalam gambar di sebelah kanan paparan ini. Selain 3/4, pecahan ini juga dinamakan sebagai 3 suku. Cikgu ada satu persoalan yang cikgu rasa sangat menarik untuk kita bincangkan. Kamu lihat paparan ini dahulu. Adakah bahagian yang berwarna merah itu 3/4? Mari kita cuba lipat bentuk segitiga ini kepada 4 bahagian. Bolehkah bentuk segitiga ini dilipat untuk menjadikannya 4 bahagian yang sama besar? Segitiga ini boleh dilipat menjadi 2 bahagian yang sama besarlah. Adakah segitiga ini boleh dilipat lagi supaya menjadi 4 bahagian yang sama besar pula?
atau tidak, tiada lebihan di sini mahupun di sini. Segitiga ini boleh dilipat menjadi empat bahagian yang sama besar. Mari kita warnakan. Bahagian yang pertama. Bahagian yang kedua pula. Dan bahagian yang terakhir, bahagian yang ketiga. Maka, soalan cikgu tadi, adakah bahagian yang berwarna merah itu 3/4? Jadi, jawapannya ialah, ya, bahagian yang berwarna merah itu 3/4. Mudah bukan? Macam mana? Kamu seronok? Kita ingat kembali apa yang telah kamu pelajari pada kali ini. Di akhir pelajaran, sebenarnya kamu telah belajar untuk mengenal pasti dan menyatakan 1/2, 1/4, 2/4 dan 3/4 serta menyelesaikan masalah yang melibatkan situasi harian. Itu sahaja buat kali ini. Kita jumpa lagi di lain kali dengan tajuk yang lain pula ya. Bye!